Selamat sejahtera, selamat tengah hari. Rekan-rekan media yang hadir pada tengah hari ini, ini ada satu sidang media oleh saya, Pak Faiz Fazil, Semua Peguam, sama dengan Datuk Usam Musa, Adun Usam Adun Kelantan. Sidang media ini dipanggil berkaitan dengan satu status Facebook yang di buat naik oleh Zaharin Muhammad Nasir pada 10 April 2016 yang menyatakan antara lain sebenarnya kes PAS Tuduh Usam Musa terima duit dari Genting itu saya nak bagi tahu itu cerita betul dan benar. Hanya yang tidak benar dan betul ialah Usam Musa tidak terima untuk dirinya tetapi untuk PAS. Duit itu telah dijelaskan bukan dari hasil judi sebalik dan lain perniagaan yang bukan haram. Perlu diingat bahawa mendiang untuk terhutang budi dengan kerajaan PAS Kelantan yang memberikan projek termasuk pembinaan jambatan Kota Baru dan dianugerah Datuk oleh Sultan Kelantan. Buat kerja rumah dulu sebelum tuduh. Kemudiannya dalam komen-komen seterusnya, Saudara Zaharin Muhammad Yassin telah menyatakan seperti berikut. Tuan Guru Nik Aziz Khidmat minta pihak warga Genting berurus dengan Usam Musa sebab dia setpol kepada Menteri Besar Kelantan. Itu wang untuk pilihan raya. Genting bagi kepada semua ketua parti. Bagaimana diuruskan? Tanya Usam Musa. Siapa menghari masa itu? Saya kenal Lim Goh Tok. Sama ada dia berpendapat di bangunan UNBC Jalan Sulaiman atau Wisma Genting. Jika tak silap saya, wang sumbangan dari Genting Plantation bukan wang dari kasino. Pegawai PRO Genting nama Raja pernah menceritakan kepada saya. Maka saya bukan main cerita dan main dengan orang lain. Jadi, usah-usah menafikan sekeras-keras tuduhan dakwaan yang tidak berasas ini yang berbau fitnah dan dibuat dengan niat jahat. We categorically deny the allegation made by Zaharin Muhammad Yassin which activated by Melis in order to tarnish and disparage the integrity of Datuk Usam Musa. And we are taking the legal action against Zaharin Muhammad Yassin, and today we will send a notice of demand to him to demand he tender apology to Datuk Usam in the newspaper and in his Facebook. So we are calling this press conference to announce that we are taking the legal action against Zaharin Muhammad Yassin as regard to his status or his statement which has defamed the Datuk Usam that the Usam has received money from Genting. That's all. Ada masalah. Ada. Tujuh hari. Tempoh yang diberikan kepada Zaharin Muhammad Yassin adalah tujuh hari dari pada tarikh hari untuk beliau membuat permohonan maaf. Selain daripada surat tuntutan yang kita akan hantar, press conference ini menjadi satu public notice pada beliau untuk beliau mengemukakan permohonan maaf kepada Datuk Usam. Adakah Zaharin mengatakan berapa jumlah amount yang diterima? Tidak ada menyatakan dalam Facebook. Okay. Permohonan maaf ini dibuat melalui macam mana nanti? Dalam akhbar perdana. Akhbar itu tak apalah, dalam Facebook. Dalam Facebook. Dalam Facebook boleh. Kalau dia tak buat juga, tak buat kita akan saman. Akan saman. Kita akan tunggu lapor. Boleh tanya sikit, Zaharin dia blogger lah je kan? Dia siapa dia? Dia blogger ya. Blogger and Facebook lah. Pro BN mana? So, pro BN. Dia pro BN. Mana? Pro BN. Zaharin. Dulu dia jawatan kuasa UMNO Bandar Ceras. Sekarang saya tak pasti. Oh,
Jadi Datuk, memang tuduhan yang dibuat oleh Zahrin Muhammad Yassin terhadap Datuk tu sememangnya tidak benar atau memang sebelumnya ada kaitan yang melibatkan dengan Genting ke? Assalamualaikum warahmatullahi dan selamat pagi. Saya ucap terima kasih kepada saudara sekali semua. Saudara Zahrin, dia telah menulis tentang perkara ini pada 10 April. Hari ini kita 17 April. Saya tunggu 7 hari yang sebelum mengeluarkan notis ini. Dan saudara Zahrin mengulangi pokok tuduhan yang telah dikemukakan oleh saudara Raja Petra Kamarudin, RPK. RPK yang pertama membangkitkan isu saya menerima wang daripada Genting. Kemudian saudara Zahrin mengulangi dalam bentuk sedikit adjustment, iaitu duit itu bukan duit haram. Kedua-dua tuduhan oleh RPK ataupun Zahrin ini adalah tidak benar. Saya tak pernah jumpa Genting, tak pernah jumpa Tan Sri Lim Gotong sepanjang hayat beliau, dan tidak pernah menerima satu sen duit daripada Genting, sama ada untuk diri saya ataupun untuk PAS. Jadi tuduhan ini telah diviralkan oleh sesetengah Facebookers PAS khususnya, ya. Walaupun Presiden PAS mengatakan bahawa tidak sesuatu tuduhan dikemukakan, mesti ada 4 saksi, mesti ada bukti, ya. Tetapi dalam kes Facebookers PAS, mereka telah memanjangkan tuduhan ini dengan tidak ada satu orang saksi sekalipun. Ini adalah satu tindakan double standard yang diamalkan, dan saya memberikan notis ini kepada saudara Zahri supaya dia dapat menarik balik tulisan beliau. Dan jika sekiranya beliau tidak menarik balik tulisan beliau, saya akan faedkan saman ke atas beliau. So adakah Datuk akan buat sedemikian kepada RPK juga? RPK saya akan buat sedemikian jika sekiranya beliau balik ke Malaysia dan beliau bebas daripada kedudukan bankrupsi. Kalau dia bankrupt, dia ada luar negara, adalah sia-sia untuk kita memfailkan saman ini. Dan file saman ini ke atas saudara Zahrin akan membuktikan bahawa tuduhan ini adalah tidak benar. Datuk, mungkin ada setengah pihak yang sebelum-sebelum ni lah, bila berhubung mengenai isu-isu saman, ada setengah pihak yang kata, contoh macam Anwar Musa juga, kes politik selesai cara politik, orang kata tak perlukan saman. Tapi kenapa Datuk lihat untuk ambil tindakan saman? Kalau saudara Zahrin tarik kenyataan beliau, kita boleh selesai secara politik. Ini adalah proses penyelesaian secara politik juga, ya. Jadi kalau kita buat penafian biasa, mungkin orang kurang yakin dengan penafian kita. Kalau saudara Zahrin kata dia ada bukti, dia boleh bawa ke mahkamah, dan kedua-dua pihak akan dapat penyelesaian politik secara yang lebih meyakinkan, ya. Kalau dalam perjalanan proses itu dia rasa dia tak ada bukti, dia nak menarik balik, saya terbuka. Saya tidak insist kepada legal solution semata-mata, ya. Tapi this the legal process is a part of the political solution. Itu tak ada basra untuk membuat akuan bersumpah. Saya rasa kecil sangat nak bersumpah dalam perkara macam ini, ya. Saudara Rafizi lain sedikit kedudukan dia. Dia yang mendakwa, ya. Saya dalam keadaan menafikan. Jadi kalau proses mahkamah sudah cukup, saya rasa proses akuan bersumpah itu adalah macam bermain-main dengan akuan sumpah dalam konteks saya, ya. Bukan dalam konteks saudara Rafizi. So Datuk, boleh explain, boleh tanya tak pada ceramah dulu kan, Datuk ada menuduh PAS menerima 90 million. So adakah ini berkaitan dengan Rafizi? Ada kaitan tak? Rafizi
dalam Afin Bank. Ya, ya, dengan transaction melalui Afin Bank. Ya. You go back to my earlier speech, the original speech. I think most of us miss of that speech. You see? I implicated that the transaction through Afin Bank. Ya. So adakah ini adalah sama dengan apa yang saudara Rafizi tuduh atau pendakwakan? Ya? Saya tak jumpa saudara Rafizi dan saya tak communicate dengan dia personally atas isu ini. Jadi saya tak tahu adakah apa yang saudara Rafizi bangkitkan itu juga melalui transaksi Afin Bank atau apa yang saya bangkitkan transaction melalui Afin Bank adalah transaksi yang berbeza. Saya tak pasti. Ya. Kita kena konteno dulu. Saya kena jumpa dia. Tetapi apa yang dibangkitkan oleh saudara Rafizi bersempena dengan apa yang telah dinyatakan oleh Peguam Negara Tan Sri Afandi pada 11 hari bulan April. Ya. I think this published by Malaysia Kini. I think that there is footage on this oleh Tan Sri Afandi Ali yang mengatakan bahawa beliau tidak boleh membuat kenyataan selepas kenyataan pertamanya mengenai dengan kes SRC yang telah diklasifikasi sebagai NFA, ya, no further action. Ya. Jadi selepas SRC classified as NFA, Tan Sri Effendi tidak membuat apa-apa penjelasan. Kerana kata beliau, beliau dinasihat oleh orang lain atau satu pihak untuk tidak berbuat demikian. Yang kedua, kata Tan Sri Effendi, apa-apa siasatan SPRM yang dikelaskan sebagai NFA tidak semestinya ditutup, ya. Dia tidak dikelaskan sebagai ditutup. Dia hanya dikelaskan sebagai no further action, tetapi dia boleh dibuka semula jika sekiranya ada maklumat-maklumat baru atau keperluan baru untuk berbuat demikian. Ini adalah satu kenyataan yang sangat penting dari important statement, ya. Kerana itu, saudara Rafizi telah membangkitkan satu info baru berkaitan dengan SRC yang membolehkan Peguam Negara membuka semula fail SRC. Dan saya turut sama menuntutnya supaya Tan Sri Effendi Ali menjelaskan yang pertama, siapakah yang memberikan nasihat kepada beliau untuk tidak membuat kenyataan. Pada saya, AG kena berdiri secara bebas, ya, independen, dan tidak boleh menerima nasihat dalam kes-kes yang jeopardize di justice, ya, yang menghalang proses keadilan. Ya. Dan yang kedua adalah sama ada kes yang dibawa oleh saudara Rafizi warrant memerlukan kepada siasatan dibuka semula berkaitan dengan SRC. Dan kerana itu, saudara Rafizi nak menunjukkan ketulinan, kejituan dakwaan dia dengan membuat SD. Ya. Jadi ini adalah satu perkembangan penting yang memerlukan SRC dibuka semula. Dan saudara Nasruddin telah menafikan beliau menerima wang tersebut. Saya kira yang cara yang paling mudah dalam isu 1MDB dan SRC diselesaikan ialah satu Suruhanjaya bebas dibentuk dan semua pihak-pihak termasuk saya yang mendakwa mempunyai maklumat-maklumat berkenaan tanpa terkesan dengan apa-apa undang-undang boleh secara dilindungi oleh undang-undang tampil ke Suruhanjaya bebas memberikan maklumat-maklumat berkenaan. Ini adalah satu cara yang paling mudah dan berkesan untuk perkara ini diatasi ataupun diselesaikan. Tapi Datuk, mengapa Datuk tak ada komunikasi dengan Rafizi tentang isu ini? Saya tak tahu dia nak bangkitkan isu ini. Datuk tak tahu. Ya. Tapi suatu 3 hari sampai Datuk tak ada kontak dengan dia. Saya rasa apa yang saya ada adalah maklumat saya, apa yang dia ada dan dia berusaha untuk mendedahkan that this is privilege and his right. We don't need to compare the notes. Adakah Datuk mungkin bahasa selepas ini untuk bertemu dengan Rafizi untuk compare notes pula, Datuk? Boleh, tak ada masalah. Itu bukan senang saja, ya.
Tapi saya yang di Kota Baru hari ini baru ada Kuala Lumpur, nanti saya kontak dia, tak ada masalah. That is not issue. Datuk, macam sebelum ni Rafizi cakap sumber dia adalah daripada bekas pegawai tertinggi SPRM. Yeah, yeah. Bagaimana pula dengan orang kata sumber daripada itu? Sebab saya rasa maklumat kami agak berbeza sedikit, kerana saya tak boleh nyatakan sumber maklumat saya. itu akan menjejaskan pemberi maklumat. Tetapi saya kira maklumat kami agak berbeza. Berbeza yang dari segi macam mana Datuk? Mungkin berbeza Datuk dari segi explain. Yalah, saudara Rafizi tak beritahu sumber maklumat dia. Sumber maklumat saya berbeza daripada sumber maklumat saudara Rafizi. So, adakah Datuk sudah terima saman PAS? Saman PAS? Itu yang terakhir. Tak ada PAS bagi tahu dia saman saya. Ya. Tak ada lagi kan? Sampai tak ada. Notice on demand pun tak ada. Dia kata dia nak menangkan Datuk. Itu lama dah. Tak ada flu. Oh, notice of demand pun tak ada. Ya. Jadi sebab tu saya mengeluarkan notice kepada saudara Zahrin. Saya tak nak jadi macam PAS. Ya. Jadi PAS kata dia nak sama, dia memerlukan masa. I took 7 days to file the notice, to issue the notice. Ya. Dari FMT tu. Yeah. Free Malaysia Today. Oh, okay. Datuk, hari ini Datuk Fatah Exco Kelantan ada nyatakan supaya mengarahkan supaya setiap peniaga termasuk yang non-Muslim sekalipun kena berhenti meniaga ketika waktu solat, terutamanya waktu solat maghrib dan solat maghrib lah. Biar dapat respon Datuk mengenai langkah yang menjejaskan orang Islam sendiri, orang bukan Islam sendiri. Saya rasa kerajaan Kelantan sekarang dia tak ada satu agenda utama untuk menunjukkan mereka berkhidmat pada rakyat, memajukan rakyat yang boleh menyenangkan kehidupan rakyat. So mereka terpaksa mencari perkara-perkara kecil untuk disensasikan supaya dia nampak Islamik, ya. Termasuk misal perumahan, ya. Kalau saudara Google, saudara akan lihat kenyataan Menteri Besar pada tahun 2014, kalau tak silap saya, January 2014, yang mengatakan by 2018 Kerajaan Kelantan akan buat 5,000 buah rumah affordable homes, ya, rumah mampu milik 5,000 unit, ya. Tetapi dalam seminggu, dua minggu lepas Datuk Fatah juga buat kenyataan 5,000 unit ini tidak boleh disiapkan kerana kerajaan negeri gagal mendapatkan ataupun mengenal pasti tanah-tanah. So bayangkan, ya, semasa dia lancarkan 5,000 unit, kononnya akan buat 5,000 unit, kan main besar lagi berita. And then kerajaan negeri fail to identify the land. Bayangkan kerajaan negeri tak tahu mana ada tanah, ya, as an excuse, sebagai satu alasan untuk menghalalkan ataupun membenarkan kegagalan tersebut. So dalam kes azan ini, orang bukan Islam dia tak perlu salat, dan customers dia tak perlu salat, ya. Kita macam tu guru, kita menggalakkan azan maghrib observed by peniaga pasar malam yang ke I think 99% adalah Muslim. Untuk mereka ini menghormati masa semayam, dan surau disediakan, tempat solat disediakan, lori-lori MPKB dan majlis daerah pada masa itu dimobilisasikan untuk membekalkan air untuk mengambil wudu. Ya? Jadi pokoknya untuk orang Islam bersolat. Kenapa pula nak luaskan pada non-Muslim? Dia tak perlu solat. Dan customers dia pun tak payah solat kalau most of them kedai-kedai makan orang bukan Islam. Musabdam adalah orang bukan Islam. Jadi ini adalah melampaui ataupun melebihi, semata-mata kerana nak tunjuk kerajaan Kelantan adalah the most Islamic government.
siapkan rumah 5,000 yang dijanjikan itu also Islamic, kan? Itu pun dituntut oleh Islam, kan? Jadi suruh kedai tutup kerana hormatkan solat walaupun bukan Islam, rumah tak boleh dibina, which one is more un-Islamic? Terima kasih banyak kepada rekan media.